bertemu kembali dalam rancangan Awani Junior bersama saya Ahmad Nazmi bin Ahmad Norman dari Senilam TV PSS Al Muntazin SMK Senilam College Terengganu. Pada hari ini 21 Januari 2018 iaitu hari Isnin, berlangsungnya program Dekat Membaca Malaysia peringkat sekolah menengah kebangsaan Senilam. Mari kita saksikan. Program ini melibatkan semua guru dan pelajar SMK Senilam. Kelihatan guru-guru dan pelajar-pelajar SMK Senilam khusyuk membaca dalam program Dekat Membaca Malaysia pada pagi ini. Inilah pelajar-pelajar pendidikan khas yang turut sama terlibat dalam program Dekat Membaca Malaysia. Bersama saya, Cikgu Jamila binti Abdul Karim, guru Nilam SMK Senilam, Kuala Terengganu. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, sihat. Boleh Cikgu terangkan tentang program Dekat Membaca pada pagi ini? Program Dekat Membaca pagi ini bersempena saranan Menteri Pelajaran Malaysia Dr. Mazli tentang Dekat Membaca Kebangsaan bagi memupuk warga Malaysia untuk minat membaca. Jadi pihak pengetua dan semua warga Serinilam mengambil inisiatif untuk melaksanakan program ini bersungguh-sungguh agar semua warga Serinilam termasuk guru dan kaki tangan minat membaca, insya-Allah. Sekian sahaja saya melaporkan untuk Awani Junior, Astro Awani, Berita Segenap Dimensi.